Round one. Ready? Go! Hit! Yojin Kak! Tap! Yogik Shen! Yogik Shen! Yogik Shen! Hit! Yojin Kak! Tap! Hit! Yojin Kak! Tap! Hit! Yojin Kak! Yogik Shen! Yogik Shen! Yogik Shen! Yogik Shen! Yogik Shen! Yogik Shen! Player one takes an early lead. Now or never. Ready? Go! Reach for the top. Ready? Go! Yogik Shen! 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 They absolutely thrashed their opponent in that match. Yep. Winner! この実力差はひっくり返らん。 今以上の努力を重ねんと、あんたに未来はないで。